A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ja. Ta. Dilihat ini, dilihat saya. Ha. Ja. A. Ha. Ja. Ha. Sa. Ha. Ja. Ta. Ba. Ha. Sa. Ja. Ha. Ja. Ja. Ta. A. Ha. Ba. Ja. A. Sa. Ha. A. Ha. Sa. Ba. Ha. Ta. Ba. A. Ha. Sa. Ja. Ini apa ini? A. Ja. Ja. A. Ha. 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 Jelas. Ha. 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 A. Ba. Ta. Sa. Ja. Ha. Ha. Ya, sudah. Kong la. Ladin.